Kita start dengan objektif. Okay, objektif ada 20 soalan. Okay, 20 soalan. Okay, soalan yang pertama. Okay, apakah persamaan antara kerajaan polis Kedah Kelantan Terengganu dalam hubungan luarnya? Okay, berkaitan dengan empat buah negeri. Boleh nampak tak? Boleh ya, besar macam ni ya. Okay, soalan pertama sudah. Persamaan antara empat buah negeri dalam hubungan luarnya. Okay. Soalan yang kedua, dalam pentadbiran wilayah, negeri Kelantan dibahagikan kepada apa? Mukim ke, daerah jajahan, residensi? Okay, soalan yang ketiga, apakah ciri utama sistem perundangan dalam Kesultanan Terengganu? Sistem perundangan di Terengganu. Okey dah. Yang keempat, apakah peranan Menteri Besar dan Setiausaha Kerajaan di Johor? Okay, apakah peranan Menteri Besar dan Setiausaha Kerajaan di Johor? Soalan yang kelima. Apakah langkah British untuk menyekat kemasukan kuasa barat lain di empat negeri itu? Untuk yang baru masuk hari ini ada ujian. Sekarang kita buat ni. Yes, kenapa Mas Win? Soalan tiga.
Okey dah. Okey, soalan yang keenam. Apakah kesan perjanjian Bangkok? Ya, perjanjian Bangkok terhadap empat buah negeri itu. Okey, soalan yang ketujuh. Antara berikut yang manakah syarat perjanjian 1855? Perjanjian 1855 ini dibuat di Johor. Ini ialah perjanjian yang dibuat di Johor. Okey, yang ke-8. Okey, yang manakah berkaitan dengan pentadbiran NNMTB? Okey, sudah. Okey, yang ke-8. Okey, apakah persamaan antara undang-undang di Johor dan juga undang-undang di Terengganu? Persamaan. Okey, soalan 10. Okey, berikutan pembentukan negeri Melayu tak bersekutu, institusi Jemaah Menteri dan Majlis Negeri terus diamalkan. Okey, apakah kesimpulan yang dapat anda buat tentang pentadbiran negeri ini? So, ini adalah amalan, okey, ini okey, tak boleh cakap. Kalau cakap ini terus dapat jawapan. Tengok jawapannya. Okey, soalan seterusnya ini kamu tulis nombor 11. Okey, ini nombor 11. Kenapakah Kedah menjalin hubungan dengan Siam?
Okay, soalan 12. Apakah sumbangan Long Yunus dalam sejarah Kelantan? Okay, 13. Mengapakah tindakan Perancis untuk meluaskan kuasa ke sekenting Krab membimbangkan British? Nombor 12, 13 you belum ke? Ah, 12 di sini. Okey, soalan 14. Okey, ini adalah negeri Melayu Utara. Okey, kenapa British berusaha meluaskan kuasa di negeri tersebut? Okey, kenapa? Okay, A, membina pangkalan. B, nak menjadikan pelabuhan entry port. Okey, kemudian C, menghalang kemarahan kuasa barat lain. D, memenuhi permintaan raja-raja Melayu. Okay. A, B, C, D. Rachel sudah buat sampai bila mana? Rachel keluar masuk, keluar masuk. Okay, soalan 15. Apakah faktor utama yang menyebabkan British gagal menguasai negeri Melayu sebelum tahun 1909? Nombor 14, CD-nya di sini, sini, sini. Ini CD dia. Intan sampai mana? Okeylah, sampai 14. Sekarang kita pergi 15. Siapa lag? Saya lag ke kamu? Okey, soalan 15. Kenapa British gagal menguasai negeri Melayu Utara sebelum tahun 1909?
Okey, 15 dah. 16 ah. Okey, ini adalah garis masa. Ya, perjanjian-perjanjian. Okey. So, apakah kesan siri perjanjian tersebut kepada negeri Melayu Utara? Kecik macam mana? Macam yang okey ke? Kecik macam ni okey tak? Soalan 6, sini di sini, 16. Apakah kesan siri perjanjian tersebut kepada negeri Melayu Utara? Okey, soalan 17. 17, apakah kesan perjanjian berikut kepada negeri Johor? Ini ialah perjanjian setia Johor British pada tahun 1855. So, kesannya ialah apa? Okey, ini soalan dia. Okey, pilihan jawapan. Pilihan jawapan di sini. Okey, ini pilihan jawapan. Kesan perjanjian Johor. Tak nampak? Ni perjanjiannya di sini. Perjanjian setia Johor British pada tahun 1855. Kesannya ialah apa? Kesannya. Kalau tidak nampak, tolong bagi tahu. Saya tak tahu kamu nampak ke tak nampak. Sebab saya guna komputer, saya mesti nampak. Kamu yang guna handphone ini, saya tak tahulah. Itulah jangan diam-diam. Kalau tak nampak, kena bagi tahu. Okey, soalan 18. Okey, 18 ini. Apakah ciri-ciri pentadbiran di Terengganu selepas kedatangan British? Okey, apa yang telah berubah selepas kedatangan British di Terengganu? Okey, 18 kalau sudah siap pergi kepada sini, nombor 19. Apakah fungsi askar Timbalan Setia Negeri Johor?
Okay, soalan 20. Apakah amalan pentadbiran barat yang diperkenalkan? Okay, jenis pentadbiran barat kan? Ikut barat. Jadi apa yang telah diperkenalkan? Okey, dah. Dah 20 soalan objektif. Yang lain okey ke? Saya nak bagi nombor soalan 7. Okey, ya, saya pergi atas ah, nombor 7. Maswin nak. Okey, apakah syarat perjanjian 1855? Okay, dah. Alright. Okay, kita pergi kepada struktur. Okay, struktur yang di sebelah sini. Okay, ini ialah faktor perluasan kuasa British di empat buah negeri, Perlis, Kedah, Kelantan dan Terengganu. Faktor, faktor apa? Okay, kamu tulis jawapannya A apa? B, C, D, E. Tulis jawapannya A, B, C, D. Ikut nombor soalan di sini, ini soalan 2. 2 A, B, C, D, E, tulis jawapan sahaja. Okey, sudah. Wah, Samuel banyak hebatlah. Ada buat ke Samuel? Okey, yang lain sudah, saya pergi next ah. Okey, sebelah.
Ini saya kecilkan supaya kamu boleh nampak semua. Okay, ini ialah rentetan peristiwa perjanjian Bangkok. Okay, ini nombor 4. Kamu tulis A, B, C, D, E, F jawapan. Bawah ini ialah pilihan. Boleh nampak tak? Ha, jangan kacau saja. Sudah, sudah. Okey, sudah. Sudah saya pergi bawa. Mas Win belum. Kalau sudah okey, bagi tahu saya. Intan? Okey, ya, sudah. Okey. Turun bawah. Okey. Ini. Perluasan kuasa British di negeri Melayu Utara. Okey. Yang A ini ada 4 jawapan. Kenapa kuasa barat berminat untuk meluaskan kuasa ke negeri? Ha, itulah saya tanya, sudah siap belum? Sudah siap belum? Ayah.
Okay, kita pergi bawah. Okay, kuasa barat, okay, empat faktor lah. Kenapa kuasa barat nak meluaskan kuasa ke NNMU. Kemudian, apakah peranan negeri Melayu Utara terhadap British? Nah, C, kesan penguasaan bahan mentah oleh kuasa barat yang lain. D, kesan pendudukan Perancis di Sekenting Krah. So ini ada empat jawapan, yang lain-lain ini satu-satu jawapan sahaja. So sini ada tujuh markah.